Good evening. Good evening, sir. And how are you? Fine, sir. Okay, so I start asking meaning. Yes, sir. Chalo beta. I means. Me. We means. Hum. You means. Tum. They means. We. He means. Hum. Wah. She means. Wah. It means. It means wah. Yah. It means yah. Okay. Any name means. Kisi ka naam. Happy. HAPPY. Happy matlab khush. Ready. Rich. RICH. Rich मतलब अमीर. Poor. POOR. Poor मतलब गरीब. Kind. KIND. Kind मतलब दयालु. Good. GOOD. Good मतलब अच्छा. Gentle. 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 Okay, good. Ill. ILL. Ill मतलब बीमार. Sad. SAD. Sad मतलब उदास. Healthy. HEALTHY. Okay. Red. READY. Red. No, beta. Red. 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 Red means lal. Okay. Red. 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 Chal, strong. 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 Matlab majboot. Okay. Happy. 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 Matlab khush. Brave. Brave. No, brave. Brave means Bahadur Bolo. Speak. B-R-A-B-E. Speak fast. Chalo. Fat. F-A-T. Fat. F-A-T. Fat matlab mota. Busy. B-U-S-Y. Busy matlab investor. Timid. T-I-M-I-D. Timid matlab darpok. Mad. M-A-D. Mad matlab pagal. Ready. R-E-A-D-Y. Ready matlab tayar. Kind. K-I-N-D. Kind matlab dayalu. Hungry. Intelligent. INTELLIGENT. Intelligent मतलब तेज. Student. STUDENT. Speak. STUDENT. ENT student. Teacher. TEACHER. बोलो TEACHER. हिंदी. हिंदी. HINDI. हिंदी. इंग्लिश. H बेटा इंग्लिश. ENGLISH. ENGLISH. रन. Wrong. WRONG. Wrong मतलब गलत. Foolish. FOOLISH. Foolish मतलब मूर्ख. Thief. THIFEF. Thief मतलब चोर. Cold. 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 COLD cold. Milk. Sweet. SWWT. Sweet मतलब मीठा. Water. WATER. Water मतलब पानी. Useful. USEFUL. Useful मतलब. Black. BLACK. Black मतलब sugar. काल. Sugar. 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 Sugar मतलब चीनी. Man. Simple. SIMPLE. Simple मतलब सीधा. Strong. STRONG. Strong मतलब मजबूत. Naughty. NAUGHTY. Naughty मतलब नटखट. Snake. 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 Fearful. FEARFUL. Gentle. GENTLE. Gentle मतलब active. Active. A A U
active. एक्टिव ए सी टी आई वी ई एक्टिव. एक्टिव मीन्स फुर्तीला. एक्टिव मीन्स फुर्तीला. चलो सी थैंक यू.